Magi dua mangkuk mana? Mang babi kian ni. Ah, babi. Magi babi ya. Mata mata kian macam mana? Magi dua tamai. Eh, unut magi warga kimi tu, tata warga kimi tu, sial lah sapu relatin. Hari mahin sekali. Tarah ayah nama. Hari mahin sekali. Kisi kene kekwa macam ni akut, terandu akut kerana tarah bela yalu kekwa tarah benne. Hari mahin sekali, betul tarah ayah nama. Tarah ayah nama. Ini dia mem. Dangan ayah ni. Dangan. Oh, gas solan yang gili. Ini warga pun kau teva ke. Ikut mesti ayah yang gilu orang. Padi purut dekat dekat tiaga ni dia. Hari. Amari me, shakti sampan. Hari, hiya. Samarat tanggal lah, jiwite mata wada hiya. Ege hiya tu mama jiwite, hama biyo kiti di mama mata, muna denna mata hiya kuna abiya. Ayah dah kama ayah mawak kiti hita hari shakti sampan, hari daire sampan, hari saha. Oh nama biyo kita noseli hiti hita ane kene saha wata pita wagen kisi du takima neti kene. Kisi du mata kima kene tamangge mahatya daru denna. Saha tamang kini tuan, hamam hote mama hitiya. Ting mona deh unat ayah apitun dina hariya tuan hamam hote kita protect kara, hamam hari haiya, bennat haiya, hati. Iti mama ayah daki ni deh tuan ayah tetamu samaj ini anit mau room agi, hari daire sampan, shakti sampan, abiyoga adem tu gehnya. Antene nama putih curi kali ini nama. Ikan mama pasal awal dia wat rangan ya keren. Emma orang ni kemati bukan? Nenek, mungkin citra misalnya misalnya pasing ya, nama ni ni nanti agti nak leman tuhan. Ikan mama me mata rangan panen pulang kian ikan ada shakti pun. Nenek, khawa madah kawa. Iti nanti kerana hamba mahu tu kerana mama betul betul apa tiannya, meiti mama natu mak iu juga mana, na kini itu nak handon ni, itu akur dek handon ni, itu nama mama itu nama. Mama agak stress release kerana katit mama hitan ni kiri dawat dek. Kudak sports kerana mama, karate kerana orang tu hata. Black belt ni. Black belt, esah orang tu hati mu championship dek katit mama, volleyball kerana. Kata kalau ini, ya kan ya aku agi itu, itu yang lalu wat lang main dek macam mana? Ikan ini memang kafe mari. Hiya. Itu yang lah, makai yang lalu bayar ikan ini mata itu memang grade level ni kan yang lalu kita ni. Kau tu tenna makai tik kata kerana mungkin mami spoil ya no, elah meva kerana kaya saya akan ganat deh mem tibun nih mandan nih. Samara kita Paul pasubi mai mama dua pu dua na kai ekka samara kita matu unge alu kama onone netu beti samara. Itu benda dia warga kima hadapati. Hadapati gap belati bunai barak ti bunai mata mama ya none ani tay warga ini mungkin warga kita pun alu okum hari ini. Oh me awal tu dah tu nai dah tu nai kena dikeli luluai. Oh behilu waktu halu akar lagi no word neti benda kis kole ker lagi nih me atteram warga kita again ni kag hadde ni eh hadde nama mana Jakarta ada sekolah kerja grade 11 bela, tapi namun mama tanti meto orang ni kekasu macam tu, mawat tiba tahu guna, tapi sundra kari mana lepune, awal udah pagi, itu kalau mama tu ya lalu kemasya kerja ni kena kitiye na, mage itu punya kemasa apa guru beri akeh na, belok kemasa apa guru beri akeh na, nartan guru beri akeh ka, itu kota Mage teachers lah, ekah dana gini hitiya. Un, hamil tisse mahuwa putih deng. Oya, ata deng. Metane level kerana ni terpaswa campusnya, ni terus mang. Ekah dana ke Mage mister kia nama. Mage anu mami sadar hati amat FP, yakin he maya. Mal gitu ke kata agar nama. Mama, evile kiuwe teacher mama campus gya ho, nata. Mama Mage aramuna ter mama kawadari dawasaka langga awen. Ekah mang kerana mama. Mang ekah Mage amma tak kiuwa. Mata deng memu hote beri way. Samar kere mama hitupu awurudu visse, awurudu dahaname visse visse. Jadi, ekam mat keragangan beri way. Hebei mama waisat gihil hari, mage arumuna mama ista keragangan. Itu yang terutama mat campus yang beri una. Campus gian asam arah itu mage demopio, dina asam mage paulat terlati ini. Mereka kota mama mule katana dulu mage demopio antara sah paulat. Namun mangga arumuna hita tulen ti agen. Ekam venue mama satan kera, ekam venue mangga na gatta, ekam venue mangga dairim kera. Itu mama antima venue kota aurudu mata visi paha venue kota mama. Narutan akademik itu patang. Patang kata guru beri aku. Guru beri aku. Sah ada tak deng? Kali kerja pasti apa beri patang kan? Ned. Apa yang kita katakan noni? Lal.
ලංකාවේ ජනප්‍රියම ටෙලිනාට්‍ය සහ වැඩසටහන් නැරඹීමට Sirasa TV YouTube නාලිකාව දැන්ම subscribe කරන්න.